Sit down, sit down. I want to choose after Hakila. Tunjuk Daddy yang mana. Make up Mama. Okay, minum apa nasi ni? Ada tu yang ni apa air apa dry ice tu. Nah Amin. Nampak air tadi? Nampak. Ada buka. Dari lunch. Tak dari. Dah makan, makan. Ada banyak walnut, klasik, macam ada. Love you.
Ni ada Fava restoran. Hamim. Hai. Wow. Straight tegak. Peace. Hamim. Hamim. Okay. Kakak tengok kak. Hamim. Hamim. Dah.